James McBicap terletak di Kampung Lebu di daerah Bentong, Pahang, Darul Makmur. Kamp ini menyediakan kemudahan untuk program latihan dan motivasi kepada golongan pelajar sekolah, IPT dan golongan dewasa. Keistimewaan kamp ini antaranya ialah Sungai Lebu. Sungai ini kaya dengan keunikan tersendiri di samping mempunyai pelbagai sumber semula jadi. Kehidupan yang dirakamkan untuk tontonan ialah Syarat Tide Obtusa atau lebih dikenali sebagai Siput Sedut Sungai. Kehidupan ini banyak didapati di sungai ini yang bersih dan tidak tercemar.
Akhir kata, menjaga kesejahteraan sungai adalah salah satu usaha pemeliharaan alam sekitar. Terima kasih kerana menonton.